Dalam pada itu, bagi peminat bunga, Laman Florikultur pada Maha Duohon ini sememangnya wajib untuk singgah bersama seisi keluarga. Laman berkenaan dihiasi 100 jenis tanaman bunga-bungaan segar dan berwarna-warni sebagai simbolik kepada kepelbagaian etnik, agama, budaya dan tradisi di Malaysia. Pengisian laman itu direka menerusi kerjasama Mardi Corporation Sdn Bhd, Mardi Corp, Jabatan Landscape Negara dan syarikat swasta.